body kicknya. Lancer. Boleh dengar juga. Why body kick? Buat body kick. Tak nak tu. Aku tak main main mahal bagi dia. Ni, orang budak tak lukul. Ini kerja orang besar. Faham. Babak-babak. Air kopi you datang yang mana tu? Ha? Air kopi yang semalam. Datang daripada orang lah. Takkan daripada si Jin. Tahu lah. Dari siapa yang hantar. Tahu? Orangnya. Kan lah. Tapi sedap tu air. Sedap tu. Serius sedap. Aku minum sebab tambah. Tak jampi ke? Oh jangan. Kan kaki naik ke mukanya. Haa ni lah. Semalam tu semua berkembang ni. Laki. Budak-budak lah.